Hai, Assalamualaikum. Sekarang ni saya berada di booth BlackBerry untuk melihat dengan lebih dekat peranti yang dilancarkan bersempena MWC 2017 iaitu BlackBerry Key One. Apa yang menarik, apa yang best? Jom kita lihat dengan lebih dekat. Peranti ini mempunyai skrin bersaiz 4.5 inci dan dilindungi Corning Gorilla Glass 4. Ianya menampilkan kamera belakang sebesar 12 megapiksel berserta flash dan kamera hadapan sebesar 8 megapiksel. Seperti anda lihat, peranti dengan rekaan daripada TCL iaitu sebuah syarikat yang membeli BlackBerry menampilkan juga papan kekunci yang mempunyai fungsi tracking. Adanya. Dengan fungsi BlackBerry Tracking, anda boleh menaikkan dan menurunkan exposure atau kecerahan pada gambar menggunakan swiping. Cara swiping di papan kekunci ini, seperti anda lihat. Ianya sangat mudah dan anda tidak perlu untuk menekan butang ataupun menyentuh skrin untuk melakukannya. Hanya untuk mengambil gambar. Peranti ini dikuasakan oleh pemproses Snapdragon 625 daripada Qualcomm dan juga menyokong Quick Charge 3.0. Peranti ini juga menjalankan sistem operasi Android 7.1.1. Peranti ini mempunyai kapasiti bateri yang agak besar iaitu 3,505 mAh dan jika anda swipe skrin di sebelah kanannya ke sebelah kiri, anda boleh lihat ini adalah fungsi BlackBerry Hub di mana ianya mengumpulkan mesej, kalender dan sebagainya di dalam satu tempat. Peranti ini mempunyai RAM sebesar 3GB. Baiklah, itu sahaja serba sedikit mengenai BlackBerry Key One. Adakah ia akan keluar di pasaran Malaysia? Masih lagi tidak diketahui. Tetapi jika ya, adakah anda akan mendapatkannya? Baiklah, jangan lupa teruskan bersama kami di laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik sepanjang kami di Mobile World Congress 2017 di Barcelona. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!